Dapur standar chef. No. Chef Juna nih. Masakan Padang, Mas. Masakan Padang. Padang pasir. Arak. Padang arapah. Kelas ini itu dijual lewat Jai. Model nih. 110. Nerot ya? Ndek. Lain merek. Bagus tau na restoran nih Pak nih. Restoran apa ran nih Pak? Royal Apila. Royal Apila? Yeah. Woi. Royal Apila. Malimbu 1. Malimbu 1. Yeah. Mantap. Mantap nih. Rasanya nendang nih. Rasanya nendang. Malik belum deh.